Makeup. Okey, cantik. Cantik. Okey. Red Velvet Soft Serve from My News. Let's go. Hey, what's up, peeps? Welcome back to my channel, JR here. Baru teringat makan aiskrim, kena cakap bahasa. Bahasa macam dah berkarat sikit. Okey, korang bersabar ya, banyak bersabar ya. Okey, sekarang ni Red Velvet Ice Cream ah. Pernahkah aku cuba Red Velvet Ice Cream selain daripada My News? Macam tak pernah. Okey, Red Velvet lain macam sikit. Jom kita try. Nyam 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 nyam. Dia macam ala-ala nak rasa bunga sikit. Dia macam tipu-tipu nak rasa bunga. Tak tahu kenapa. Actually ya, kalau korang nak tahu Red Velvet originally dia daripada campuran butter yang tak macam mana yang diorang buat, dia akan membuatkan dia jadi warna merah. Okay, that is the traditional recipe lah. Tetapi sekarang tak tahulah, dekat kedai-kedai lain kan yang buat cake Red Velvet, diorang guna colouring lah kan. So yang ni pun kot-kot lah diorang buat dengan colouring. Tak rasa dia, oh my god, so pelik. Dia kurang manis, which is I like. Dia kurang manis, tapi dia macam nak rasa bunga tipu-tipu sikit lah. Macam mana? Dia tak terus one time masuk mulut dia macam sedapnya nak try 10 kali 20 kali kan. Ni tak tau. Oh yeah, by the way, dapat dalam cawan, harga dia sama. Harga dia ni, sebab lupa kan. So it's good because sekarang COVID kan, baik dah makan dalam cawan, boleh terus-terus makan dalam kereta macam ni. Okay, anyway, sedap ke tak? For me, first time macam ni, okay sahaja. But it's interesting flavour lah. Sebab bukan selalu keluar pelik kan. Sebab biasanya pun flavour-flavour yang standard, flavour mango ke, flavour strawberry ke, semua tu dah biasa sangat lah. Yang ni is a little bit unique. Oh yeah, previously My News pun keluar apatah, lupalah ha, ni, present ni purple colour apatah. Yang tu pun unique juga. Yang ni pun unique, but unique in a sense that try one time is enough. For me lah, I don't know about you guys lah. Kalau korang suka kan, tiba-tiba rasa ni, Red Velvet special lah. Oh, by the way ya, special thanks and special mention to, I forgot your name. Yes, thank you for mentioning. Okay, selepas beberapa scoop masuk mulut ni, Nak bagi rating lah. Dengar baik-baik lah. Rating dia manis punya Red Velvet 2.5. It's a very average flavour for me. It's nothing stands out immediately like pow, sedap, pow, special macam tu tak je. I don't know lah. It feels very safe. Okay, there you go. Still my 2 cents of Red Velvet My News. And if you guys have a content, give me a 60 minutes video. Ciao.